Tak boleh jadi ni macam ni. Dua hari lagi nak raya ni. Tak boleh jadi ni. Sabar. Kenapa datang lambat ni? Tak ada pergi makan gula. Hari kita ni tak ada raya nanti. Ati, ati. Nak pergi raya ni. Sau sangat. Kalau aku jadi kepok, aku mesti boleh pakai masa ria awi kau budak-budak ni. Budak-budak. Hei, budak-budak ni. Ambil 100 ni buat raya ni. Terima kasih. Baik gaya dengan pasu. Boy daripada piang kepok. Piang kepok bagi apa piang? Sepusing je. Sepusing je. Kedekut banget. Memang kedekut pun. Kedekut apa? Raya nombor sebuah. Raya, selamat raya leh. Apa dia ni? Bagi sepusing tu. Assalamualaikum. Lagu ni alhamdulillah lah. Moga jadi artis kau rupa tu duit banyak boy. Duit RM10,000 jadi artis. Nak kerja pun budak-budak atas duit raya. Budak-budak selesai kawan tadi. Buih beti raya bodoh pulusnya 12 ni. Pian siapa dia? Pian ni. Dia pun kata ada bunpak dengan 30,000 sebulan tu. Budak-budak. Dua hari 1,500. Budak-budak.
Wallah. Oh, it's for sale. Who you? What is it? Yeah. Oh, man. Look at all the auntie. Oh, I'm going to go to the auntie. Okay.